PBPSS TV Jer SMK Datuk Haji Muhammad Said Kuala Terengganu. Baru-baru ini, wakil TV Jer di Perak telah berkesempatan melawat sebuah ladang nenas di Batu Kurau, Perak. Mari kita saksikan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Isnida binti Yahya. Okey, berasal daripada Felda Ijuk selama Perak, tapi sekarang ni kita buat projek dekat Kampung Teras Ijuk Perak ya. Okey, kami dah buat projek ni start daripada bulan 11 tahun 2016. Kira ni 2018 ni kira keluar hasil yang pertama kami lah. So kami punya projek sebanyak 2 ekar. Satu ekar kita punya target 15,000 pokok. So sekarang ni kat dalam ni ada dalam 32,000 pokok lah. Okay, macam nenas ni dia punya apa? Dia punya ciri-ciri dia berbeza dengan pokok tanaman lain lah. Kalau kita nak bagi dia keluar buah, kita akan bubuh hormon. Kita boleh target lah berapa yang kita nak. Contoh kalau sebulan kita nak 3,000 RM3,000 lah contoh kan. Kita bubuh 3,000 biji hormon lah, dan buah akan keluar serentak kan. Okay, macam dari segi pemasaran, kita punya buah kita tuai sendiri dengan pekerja, dengan bantuan 2 orang pekerja. So, hasil daripada jualan tu kita jual kepada penduduk kampung sekitar, dan ada jugalah peraih yang datang beli daripada Pulau Pinang, Kedah dan kawasan sekitar sinilah. Kalau macam target sebulan sekarang ni, yang untuk hasil yang pertama yang kita nampak ni, yang ni kita baru keluarkan sebanyak 2,600 biji ya. Yang ni lepas tuayan lah. Yang tengah berbuah dekat hujung sana tu dalam 3,000 pokok lah. Yang tu kita target untuk raya Cina lah. Okay, macam sebulan lebih kurang dapat dalam RM4,000 adalah. Tapi macam nenas ni, kalau kita nak nak tunggu dia betul-betul masak daripada hormon sampai keluar buah, dalam tempoh 135 hari lah untuk nenas Morris. Macam kami tanam ni jenis Morris ya, untuk pasaran biasa lah. Terima kasih kepada TV Je dan Awani Junior. Awani Junior best. Sekian sahaja dari TV PSS TV Je melaporkan untuk Awani Junior, Esther Awani, Berita Segenap Dimensi.